Hai, saya daripada KK Automoto. Ini adalah salah satu produk yang kami jual dan produk ini dihasilkan dengan menggunakan teknologi Jepun yang dihasilkan di Malaysia. Oleh itu, tidak semua sabun di luar sana yang dihasilkan daripada luar negara adalah berkualiti dan mampu menyelesaikan masalah anda. Jangan risau, kami ada sabun yang terbaik untuk anda. Ia ada 3 kebaikan yang boleh anda dapat daripada menggunakan sabun ini. Yang pertama, anda boleh menggunakan sabun ini dengan mudah dan boleh menanggalkan kotoran kereta anda dengan cepat. Yang kedua, setelah anda menggunakan sabun ini, anda tidak perlu menggunakan polish tambahan ataupun pengilat yang lain. Kereta anda akan terlihat bersinar dan berkilat setelah anda menggunakan sabun ini. Yang ketiga, sekiranya anda terlalu lama tidak membasuh kereta dan sekiranya berhabuk, jangan risau. Habuk tidak akan melekat dan anda boleh lap sahaja dengan kain yang biasa. Kereta anda akan sentiasa berkilat seperti basuhan yang pertama. Anda boleh dapatkan produk ini di KK Automoto. Kita support barang Malaysia, kita support KK Automoto. Terima kasih.